Selain itu, Menteri Komunikasi dan Multimedia Gobind Singh Gyo berkata sebarang kenyataan berhubung isu tersebut boleh mengganggu siasatan. Justru ia perlu diserahkan sepenuhnya kepada pihak berkuasa. Dan ini saya tidak akan komen berkenaan perkara itu kerana ianya dalam proses siasatan polis. Jadi biar pihak polis yang buat siasatan dan biar pihak polis yang buat pengumuman sekiranya ada. Saya rasa itu adalah di bawah bidang kuasa pihak-pihak yang menyiasat perkara ini pada masa sekarang. Beliau menjelaskan kepada media selepas pelancaran makmal Digital Dell di Cyberjaya.